Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar, Guru Akademik di Mahat Tabiah Harakian Nur, Kuala Ketil, Kedah, Malaysia. Okey, baik. Video pada kali ini adalah untuk subjek matematik tingkatan 2 KSSM di mana cikgu akan sambung untuk subtopik 2.3 Ungkapan Algebra dan Hukum Operasi Asas Aritmetik Okey, para pelajar boleh rujuk buku teks matematik tingkatan 2 KSSM bermula muka surat 34 sehingga muka surat 41. Okey, subtopik 2.3 ni sambungan kepada subtopik 2.1 kembangan dan 2.2 pemfaktoran. Okey. Di mana subtopik 2.3 ni dia berkaitan dengan subtopik 2.1 kembangan dan 2.2 pemfaktoran di mana kedua-duanya itu akan digunakan dalam subtopik yang ketiga ni. Okey baik. Tanpa melengahkan masa lagi kita terus pergi kepada uh, subtopik 2.3 ni. Baik. Anda telah mempelajari kembangan, pemfaktoran dan penyelesaian masalah cuba selesaikan gabungan operasi berikut yang melibatkan kembangan dan pemfaktoran. Okey, baik. Dalam satu topik, ini ada tiga standard pembelajaran utama yang kita akan sentuh satu persatu. Yang pertama, melaksanakan penambahan dan penolakan ungkapan algebra yang melibatkan kembangan dan pemfaktoran. Baik, cuba tengok contoh 14 mempermudah A A2X kuasa 2 tolak 2 darab dalam kurungan 4X tambah 5. Okey, baik. 2X kuasa 2 tolak 2 darab dalam kurungan 4X tambah 5 ni kita kembang mula-mula yang kita kembangkan macam biasa yang dalam kurungan tu kita kembangkan jadi 2X kuasa 2 tolak 8X tolak 10. Lepas tu pula kita tengok dia punya faktor sepunya. Jadi kita letak kita faktor sepunya dia tu dua. Jadi dua dekat luar dalam kurungan tinggal x kuasa 2 tolak 4x tolak 5. Lepas tu yang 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 dua kat luar tu kekal, yang dalam kurungan tu kita buat pemfaktoran. Eh okay, pemfaktoran seterusnya yang akan dapat Okay, dalam kurungan ya, dalam kurungan tu bentuk kita akan jadi dua kurungan seterusnya iaitu x tolak 5 x tambah 1. Jadi dia jawapan akhir dia tu 2 x tolak 5 x tambah 1. Okey. Pergi kepada B4 w darab dalam kurungan W tolak 2 tolak 5. Okey. Jadi kita kembangkan dulu macam biasa, okey dia akan jadi 4 dah kuasa 2 tolak 8 W tolak 5 dan kita buat pemfaktoran okey pemfaktoran kita dah sentuh pada satu topik 2.2 sebelum ni okey ada beberapa kaedah yang kita dah dah belajar kan okey pemfaktoran menggunakan FSTB menggunakan uh, Beza antara dua sebutan kuasa dua sempurna. Menggunakan pendaraban bersilang. Menggunakan faktor sepunya dalam empat sebutan algebra. Okey. Mana-mana kaedah tu kita akan dapat jawapan seperti inilah lah. Jadi jawapan akhir dia. 2W tolak 5. 2W tambah 1. Baik. Kita terus pergi kepada. Contoh 15. Okey baik. Sekarang ni orang kata. Uh, penambahan dan penolakan ungkapan algebra ni ada du, ada dua situasi di mana pertamanya menambah atau menolak pecahan algebra dengan penyebut yang sama. Okey baik. Cuba tengok contoh 15. Permudahkan setiap yang berikut. Okay. 4A per 5 tambah 3A per 5. Okay. Kita tengok kat sini dia punya penyebut dia sama 5. Jadi penyebut yang sama senanglah kita tambah ataupun tolak macam biasa macam tu lah. 4A, 4A tambah 3A tu 7A per dengan 5. Macam itulah. lah. Tambah dia. Okay. B tu Y per 2X tolak 3Y per 2X. Penyebut dia sama 2X. Okay. Jadi jawapan dia Y tolak 3Y per 2X. 2x. Okey, y tolak tol 3y negatif 2y. Okey, per 2x. Lepas tu uh, atas dengan bawah tu katakan nombor dia tu. Okey, simbol dia tetap negatif. Okey, 2 dengan 2 tu boleh bahagi. 2 bagi 2 1. Bawah ni 2 bagi 2 1. Jadi yang tinggal negatif y per x. Okey, kat sini dia kita boleh tengok okey, tanda negatif tu dia buat macam mana? Okey, dia baca macam ni ataupun macam ni. Tanda negatif tidak boleh berada di bahagian penyebut. Maksudnya tanda tu tidak boleh berada di bawah. Dia berada di tepi ataupun di atas macam ni. C, X tambah 2 per 5 W tolak X tolak 5 per 5 W. Penyebut dia sama 5 W. Okay. Jadi kat sini kita buat operasi tolak tu. X tambah 2 lepas tu tolak kita buat S tolak 5 ni kita buat dalam kurungan S tolak 5 lepas tu kita kembangkan macam biasa S tambah 2 tolak X lepas tu tolak berjumpa uh, berjumpa dengan tolak jadi tambah okay. jadi X tolak X jadi kosong lah X tu hilang X tu lah. 2 tambah 5 7 per 5 daripada 2 okay. baik Imbas kembali. Cuba tengok kat sini. Sebelum menyelesaikan pecahan. Langkah pertama ialah menyamakan penyebut. Okay, sebagai contoh kat sini. 3 per 7 tambah 2 per 7 dapat 5 per 7. Ini kalau penyebut dia sama lah. Okay. 3Y tambah 5 tambah 8Y per 5. Jadi 3Y tambah 8Y sebelah Y per 5. Okay. Untuk C ni kalau penyebut tak sama. Apa perlu kita buat? Okay, 7X per 5 tolak X per 10. Okay, kita tengok penyebut tu 5 dengan 10. Jadi yang paling besar 10. Jadi 5 paling kecil. 5 nak dah jadi 10 darat dengan 2. Jadi atas dengan bawah kena darat dengan 2. Jadi 7x darat 2, 5, 5 darat 2 juga. Okey. 7x darat 2 dapat 14x, 5 darat 2 dapat 10. Jadi penyebut dia jadi samalah 5. 4 14x per 10 tolak x per 10. Jadi 13x per 10. D 4xy kuasa 2 tolak x per y. Jadi penyebut dia tak sama kat situ. Jadi Lepas Y nak jadi XY kuasa 2 Dia kena darab dengan XY okay, Jadi Jadi macam ni Jadi barulah kita boleh buat tolak Jadi 4 tolak X kuasa 2 Y Per XY kuasa 2 Okey baik Kita pergi pada situasi kedua Muka surat 35 Menambah atau menolak Pecahan algebra yang penyebutnya Tidak sama Okey baik untuk penyebut yang tidak sama ni, dia ada tiga situasi pula kat situ. Okey. Situasi pertama. Okey, sekarang ni penyebut tak sama. Situasi dia adalah salah satu daripada penyebutnya ialah gandaan bagi penyebut yang lain. Maksudnya berkaitan lah antara penyebut yang sebelah kiri dengan kanan tu. Okey, baik. Contoh 16. Pemudah setiap ungkapan berikut. A. 3 per 4y tolak per 1/2y. Okey, kat sini ada kaitan 4y dengan 2y di mana a um, 4 tu adalah gandaan ke apa 4y adalah gandaan kepada 2y ataupun 4 tu gandaan kepada 2. Jadi kita tengok kat sini 2y nak jadi 4y dia darab dengan 2 atas dengan bawah. Jadi sini akan jadi 2y ni akan jadi 4y jugalah. Jadi bila dah sama penyebut Okay, baru kita boleh buat operasi tolak dia tu lah. 3 tolak 2 per 4 Y. Okay, 3 tolak 2 dapat 1. Jadi apa akhir dia 1 per 4 Y. Okay, B 4 per RS tolak 2 R per S. Okay, sekarang ni RS dengan S tu ada kaitan. Maksudnya RS tu adalah gandaan dia kepada S. Jadi S nak jadi RS kena darat dengan R. Atas dengan bawah darat R. Okay sini akan jadi okey 4 tolak sini akan jadi 2r kuasa 2 okey per rs okey imbas kembali ini yani sebagai panduan lah. okey 2 nak jadi 4 kena darab dengan 2 jadi 1 per darat 2 2 darab 2 jadi 2 per 4 tolak 1 per 4 jadi 2 tolak 1 1 per 4 lah. situasi kedua okey penyebut tak sama penyebut pecahan tersebut tidak mempunyai faktor sepunya maksudnya dia tidak tidak berkaitan antara antara satu sama lain maksudnya maksudnya tidak mempunyai faktor sepunya okey contoh 17 5x per 3 tolak 3x per 2 okey 3 dengan 2 jadi 3 dengan 2 ni adalah faktor kepada okey sekarang ni 3 dengan 2 ni faktor kepada 6. Jadi 3 kena darat dengan 2. Yang 2 ni kena darat dengan 3. Jadi 5X darat dengan 2. 3X darat 2. Tolak 3X darat 3. 2 darat 3. Kita samakan penyebut tu menjadi 6. Jadi 5X darat 2 dapat 10X. Tolak yang ni 3X darat 3 plus 9X. Okay, 3 darat 2 tadi per 6. Jadi 10x tolak 9x X lah X per 6 Ok B 2A per 3 tambah B per 2C Ok baik 3 dengan 2C kan Dia punya Apa kata apa Gandak dia bukan gandaan pada penyebut penyebut yang lain jadi kita kena kita kena samakan dia tadi dia punya 3 dengan 2c ni adalah faktor bagi Okey, tiga gerak 2C dapat 6C kan. Okey, maksudnya penyebut dia tu mesti 6C. Jadi, 2, uh, 3 nak jadi 6C kena darat dengan 2C. Atas dengan bawah kena darat dengan 2C. Manakala yang ni B per 2C, okey, nak jadi 6C ni 2C ni kena darat dengan 3. Jadi atas dengan bawah darat dengan 3. 2A darat 2C dapat 4AC. Okey, per dengan 6C kan tambah B darab 3, 3B Sama dengan okay, 2C darab 3 ni 6C Jadi baru oh, kita boleh tambah okay, 4AC tambah 3B per 6C Baik Selesai untuk contoh 17 Contoh 18 okay. Penyebut pecahan mempunyai faktor sepunya okay. Itulah macam tadi Dia punya Tadi tak sama Yang ni dia ada faktor sepunya Okey Permudahkan setiap ungkapan berikut 1 ke 4 pi tambah 4 ke 6 pi. Okey. Kita nak samakan penyebut, pertama sekali kita kena kena pasti dia punya uh, gandaan sepunya terkecil. Maksudnya gandaan sepunya terkecil ni yang akan jadi penyebut dia. Okey, kita tengok penyebut kat bawah dia 4 pi dengan 6 pi. Kita buat uh, apa? pembahagian tu. Pembahagian baru ulang juga lah okay. 4P dengan 6P faktor sepunya dia 2P okay. kita kena pasti faktor sepunya dia 2P okay. 4P bagi 2P dapat 2 6P bagi 2P dapat 3 lepas tu kita baca macam ni okay. kita baca bentuk L macam ni okay. maksudnya kita baca 2P darab 2 darab 3 lepas tu kita darabkan semua ni 2p darab 2 darab 3 dapat 12p maksudnya gandaan sepunya terkecil kita panggil gandaan sepunya terkecil ni 12p ni sebagai penyebut dia jadi 4p nak jadi 12p kena darab dengan 3 manakala 6p nak jadi 12p kena darab dengan 2 sebab tu yang awak kata dia kena buat darab macam ni 1 darab 3 Dapat 3, 4P darab 3, dapat 12P, tambah 4 darab 2, 8, 6P darab 2, 12P. Jadi barulah sama penyebut dia. Penyebut dia mesti sama dengan gandaan sepunya terkecil dia sedikit. 3 tambah 8, 11 per 12P. B, M per 4A, tolak 5M per 14RS. Okey, Kaedah dia mula-mula kita kena pasti dia punya apa faktor sepunya dia lepas tu kita tentukan dia punya gandaan sepunya terkecil okey 4R dan 14RS faktor sepunya dia 12R okey jadi 4R bagi 2R dapat 2 14RS bagi 2R dapat 7S jadi kita baca macam ni okey daripada atas straight ke bawah lepas tu baca ke kanan maksudnya 2R darab 2 darab 7 s dapat 28RS jadi penyebut dia mesti sama dengan 28 RS. Jadi 4R ni nak jadi 28 RS kena darab dengan 7S. Manakala 14 RS ni nak jadi 28 RS darab dengan 2 atas dengan bawah. Jadi M darab 7S 7M dapat 7MS. Okay, per dengan 28 RS tolak 5M darab 2 dapat 5 apa 10M per dengan 4, 28 RS. Jadi 7MS tolak 10M per dengan 28 RS. Okey, selesai contoh 18. Baik. Kita masuk kepada standard pembelajaran yang kedua muka surat 36 tu. Kali ini melibatkan pendaraban dan pembahagian ungkapan algebra. Pelaksanaan pendaraban dan pembahagian ungkapan algebra yang melibatkan kembangan dan pemfaktoran. Untuk mendarat dan membahagi ungkapan Najib anda perlu memfaktorkan ungkapan tersebut. Kemudian memansuhkannya sekiranya terdapat faktor sepunya pada pengangka dan penyebutnya. Misalnya, okay, 2P tambah 4 bahagi P kuasa 2 tolak 4 boleh ditulis sebagai okay, 2P tambah 4 per P kuasa 2 tolak 4. Okay, baik. 2P tambah 4 per P kuasa 2 tolak 4 ni. Okay, kita tengok. Dia punya pengangka dekat atas ni pengangka dia bawah penyebut kita faktorkan pengangka tu faktor sepunya dia 2 jadi dalam kurungan tinggal p tambah 2 okey manakala penyebut dekat bawah ni p kuasa 2 tolak a uh, p kuasa 2 tolak 4 ni okey kita tukar kepada p kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 ni pun kita dah belajar dalam kata pemfaktoran Okey, subtopik sebelum ni bagaimana ya daripada kiri ni tukar pada kanan. Okey, P kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 menggunakan kaedah pemfaktoran di mana kita menggunakan menggunakan beza antara dua sebutan kuasa 2 sempurna. Okey, P kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 dia akan jadi dua kurungan, P2 2 kurungan P tambah 2 P tolak 2. Jadi kita tengok kat sini pengangka dengan kat atas ni. Kita okay. dapat uh, kata uh, persamaan P tambah 2, P tambah 2 kan. Jadi kita boleh masukkan atas dengan bawah. P tambah 2 bahagi P tambah 2. Jadi satu-satulah tinggal. Jadi yang akhir sekali tinggal adalah 2 per P tolak 2 kat situ. Okay. Imbas kembali. Lah. Cuba tengok kat sini. Contoh. M per M, N. Jadi M dengan M atas dengan bawah tu kita boleh masukkan. Jadi tinggal 1 per N. 2S kuasa 2 per 8 SP. Jadi kita kembangkan dulu 2SS 8 SP. S atas dengan S bawah kita boleh masukkan. 2 bagi 8 tinggal 4 ke bawah. Jadi tinggal S per 4P. okey proses ini memerlukan kemahiran perfaktoran yang telah anda pelajari pada topik 2.2 sebelum ini. Okey, baik. Contoh 3 contoh 19. Okey. Baik. Ha, ini imbas kembali kita boleh gunakan. Ha, bagaimana kita nak faktorkan dia. Okay. A kuasa 2 tambah 2 AP tambah B kuasa 2. Sama dengan A tambah B kuasa 2. Okay. A kuasa 2 tolak 2 AP tambah B kuasa 2 sama dengan A tolak B kuasa 2. Manakala yang ni tadi A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan 2 kurungan A tambah B A tolak B. Di mana kita gunakan yang ni ke atas ni tadi. Okey. Baik, ha, ni tip je kita boleh guna A tambah 1 sama dengan 1 tambah B. A tolak B sama dengan negatif dalam kurungan B tolak A. Manakala P tolak Q kuasa 2 sama dengan Q tolak P kuasa 2. Permudahkan, okay. A kuasa 2 tolak 1 per 2 AB. Darab B kuasa 2 tam, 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 per 1 tambah A. Okey, baik. Okey, yang ni menggunakan uh, pemfaktoran Okey, menggunakan beza antara dua sebutan kuasa dua sempurna Jadi A kuasa dua tolak satu Okey Sama dengan A kuasa A kuasa dua tolak satu kuasa dua Jadi kita akan pecahkan kepada A tambah satu A tolak satu Jadi per dua AB Okey, darab Okey, B ni kita b kuasa 2 dia kita pecah kita buat kita apa kembangkan dia jadi b darab b b darab dalam kurungan b bawah ni 1 per a okey kat sini kita nampak a tambah 1 yang ni 1 tambah a jadi menggunakan tips kat sini a tambah 1 sama dengan 1 tambah a jadi kita boleh masukkan atas dengan bawah masuk tu maksudnya kita boleh bagi atas dengan bawah lah. okey jadi B dengan B atas bawah. Jadi yang tinggal adalah B dalam kurungan A tolak 1 per 2A. Pemudahkan. Okay, boleh cuba yang ni. Okay, B pula S tambah K kuasa 2 per 2K tolak H darab 6K tolak 3H per S kuasa 2 tolak K kuasa 2. Okay, H tambah K kuasa 2 kita kembangkan. Jadi 2 kurungan S tambah K, S tambah K. Okay, bawah ni 2H tolak K, 2K tolak H kekal Okey, yang ni pula kita faktor kan. apa? Faktor sepunya dia 3 letak kat luar jadi dalam kurungan tinggal 2k tolak h. Manakala h kuasa 2 tolak k kuasa 2 kita gunakan perfaktoran kuasa 2 sempurna tu dia akan jadi h tambah k h tolak k. Jadi kita tengok kat sini. Ada atas dengan bawah yang sepunya tu kita boleh masukkan. Jadi h tambah k h tambah k yang ni 2k tolak h ni 2k tolak h. Jadi yang tinggal adalah 3HK per dengan H tolak K. KC 5A per A tambah 2B bahagi 2AB per 3A tambah 2B. Okey, baik. Bahagi boleh tukar kepada darab. Okey, konsep dia macam ni. 1 per X bahagi 1 per X. Jadi, bila kita tukar kepada darab, Okey yang belah kanan ni x naik atas satu turun bawah dia terbalikkan. Bila dah terbalik macam ni baru kita boleh buat pemansuhan kita bahagi atas bawah tu. Okey tinggal satu contoh kat situ. Ni pun boleh jadi contoh juga. Okey 3.4 bahagi 5.4 bila kita tukar kepada darab 4 naik atas 5 turun bawah kita boleh buat pembahagian pemansuhan tu. Jadi tinggal 3.5. Jadi inilah konsep kita gunakan. Okey bila kita tukar kepada darab Okey, 3A tambah 6B ni naik atas, 2AB ni turun bawah. Okey, lepas tu pula, 3A tambah 6B ni kita buat uh, pemfaktoran, jadi faktor sepunya dia 3, jadi dalam kurungan tinggal A tambah 2B. Okey, lepas tu kita nampak atas dengan bawah ni ada persamaan, sepunya, dia punya sepunya, dia tu pengangka faktor sepunya dia. A tambah 2B dengan A tambah 2B. Jadi kita boleh masukkan. Okay. Lepas tu A dengan A kita boleh masukkan. Jadi yang tinggal adalah 5 darab 3 ni 15. Lepas tu yang bawah ni tinggal 2B saja. Okay. D. A kuasa 2 tolak B. Berdengar 10A tolak 5B. Okey kat sini kalau kita tengok dalam buku teks ni pembetulan sikit eh dalam buku teks tu kat sini pelajar, -pelajar boleh tambah. Okey. Ha kat sini a kuasa 2 tolak b kuasa 2 okey sebenarnya kat situ. O dengan 10a tolak 5b bahagi a tolak b kuasa 2 8a tolak 4b. Ok, baik. A kuasa 2 tolak B kuasa 2 kita tukar kepada A tambah B A tolak B yang ni yang ni hukum yang ni okay. 10 A tolak 5 B ni kita faktorkan faktor sepunya dia 5 jadi dalam kurungan tinggal 2 A tolak B okay. bahagi tukar pada darab jadi 8 A tolak 4 B ni naik atas A tolak B kuasa 2 tu bawah jadi 8 A tolak 4 B ni kita faktorkan faktor sepunya dia 4 jadi dalam kurungan tinggal 2 A tolak B Manakala A tolak B kuasa 2 ni kita kembangkan jadi A tolak B, A tolak B. Jadi kat sini kita nampak persamaan atas dengan bawah ni. Kita masukkan yang sama kita masukkan. A tolak B kita masukkan, 2 A tolak B kita masukkan. Yang sama. Jadi yang tinggal adalah 4 AB per dengan 5 AB. Okay, selesai kat situ. Okay, contoh 19 selesai. Okay, cuma pembetulan kat sini lah dekat soalan dia tu. Baik. Seterusnya muka surat 37 standard pembelajaran yang ketiga. Okey. Melaksanakan gabungan operasi ungkapan algebra yang melibatkan kembangan dan pemfaktoran. Okey, macam tadi kita sentuh satu persatu sama ada tambah ataupun tolak okey ataupun dia soalan tu melibatkan darab atau bahagi yang satu-satu okey sekarang ni yang ni melibatkan gabungan operasi ungkapan algebra. okey dalam tu ada tambah ada darab eh okay, dia gabung contohlah darab gabung dengan tambah ataupun bahagi dengan darab ataupun darab dengan tolak. dia gabung lah. Dia gabung kat situ. Okey, contoh 20 kita tengok. Selesaikan gabungan operasi berikut. Okey. 2 per 5B ni darab dalam kurungan 15A tambah 25B tambah A per B. Okey, tengok dulu yang A tu. Okey, jadi kat sini kita kembangkan jadi 2 Okey. 2 per 5B ni kekal 15A tambah 25B ni dia faktor Jadi faktor sepunya dia 5. Jadi dalam kurungan tinggal 3A tambah 5B. Tambah AB ni kekal. Okey sekarang ni 5 dengan 5 kita masukkan. Jadi yang tinggal kat sini 2 dalam kurungan 3A tambah 5B per dengan B tambah A per B. Jadi penyebut dia akan jadi sama. Bila penyebut jadi sama kita boleh tambahkan macam biasa. 6A tambah 10B tambah A. Jadi 7A tambah 10B per B Macam itulah. lah okay, B pula 9K kuasa 2 tolak 12K tambah 4 Per dengan 3K tambah 2 3K tolak 2 okay, baik. Yang atas ni pengangka dia ni Kita buat perfaktoran Kita akan dapat 3K tolak 2 3K tolak 2 Jadi kita tengok eh Atas dengan bawah Kalau sama kita boleh masukkan Jadi kita boleh masukkan 3K tolak 2 tu Jadi tinggal 3K tolak 2 per 3K tambah 2. Okey, C 12N tolak 18N kuasa 2 per dengan 4N kuasa 2 tolak 16N. Darab dengan N per M. Okey, baik. Mula-mula sekali, atas dengan bawah, kita buat perfaktoran. Faktor sepunya dia. Okey, 12N tolak 18N kuasa 2, faktor sepunya dia dengan M. Dalam kurungan tinggal 2 tolak 3M. Okey, bawah ni 4N kuasa 2 tolak 16N. Faktor sepunya dia 4. Jadi tinggal dalam kurungan ni N tolak 4. Jadi 6 dengan 4 kita boleh buat pembahagian 6 bagi 4 jadi 3 per 2. Okay. Lepas tu, okay. ni atas M, sebelah sini M. Jadi M dengan M boleh masukkan tinggal 1, tinggal 1. Okay. N kat sini atas dengan N kat bawah ni. Jadi kita masukkan tinggal 1, tinggal 1. Jadi akhir sekali yang tinggal adalah 3 dalam, darab, darab dalam kurungan 2 3 M per dengan 2 per 2 dalam kurungan N tolak 4. Ha, macam ni lah tinggal. Okey, D A tolak B per 3 A tambah B bahagi A tolak B kuasa 2 per 6 A tambah 2 B. Okey. Yang belah kiri ni kekal macam biasa. Yang belah kanan ni. Okey. Kita tukarkan bahagi kepada darab. Jadi 6A tambah 2B ni naik atas. A tolak B kuasa 2 tu turun bawah macam ni. Okay. Lepas tu yang belah kiri ni kekal asalnya. Okay. Lepas tu 6A tambah 2B ni faktor sepunya dia 2. Jadi dalam kurungan tinggal 3A tambah B. A tolak B kuasa 2 kita kembangkan. Jadi A tolak B, A tolak B. Jadi kita tengok. A tolak B ni dekat sini belah kiri ni sama dengan yang bawah ni. A tolak B belah kanan. Jadi kita boleh masukkan satu-satu. Okey kat sini 3A tambah B sebelah kanan ni dengan 3A tambah B sebelah kiri bawah ni. Jadi boleh boleh masukkan tinggal satu. Jadi yang akhir sekali tinggal 2 per A tolak B. Okay. Selesai contoh 20. Okay. Boleh tengok dekat sini, perfaktoran 2, 3 dan 4 sebutan di mana kita dah sentuh pada satu topik 2.2 sebelum ni. Okay, yang melibatkan dua sebutan. Okay, A, A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan A tambah B, A tolak P. Contoh, X kuasa 2 tolak 16 kita akan tukar kepada X tambah 4, X tolak 4. Kalau melibatkan tiga sebutan, faktor dalam dua kurungan. Okay, jadi, S kuasa 2 tolak 4, X tolak 21. Jadi, jawapan ni dalam bentuk dua kurungan, dia akan jadi X tolak 7, X tambah 3. Kaedah pemfaktoran ni kita dah belajar. Okay, ada empat faktor uh, kaedah sebelum ni menggunakan FSTB, menggunakan beza antara dua sebutan kuasa 2 sempurna, menggunakan pendaraban bersilang okey yang ni kita gunakan pendaraban bersilang untuk tiga sebutan ni okey manakala yang melibatkan empat sebutan ni kita gunakan kaedah yang keempat kefaktoran tu menggunakan faktor sepunya dalam empat sebutan algebra contoh kat sini 6xy tambah 2y tambah 9x tambah 3 jadi dua sebutan sebelah kiri ni kita asingkan ke sebelah kiri dalam bentuk kurungan macam ni. Manakala dua sebutan lagi belah kanan tu. Kita letakkan kurungan juga belah kanan. Jadi yang sebelah kiri ni. Kita faktor sepunya dia. Kita cari faktor sepunya dia. Contoh 6SY tambah 2Y. Ini faktor sepunya dia 2Y. Jadi dalam kurungan tinggal 3X tambah 1. 9X tambah 3. Ini faktor sepunya dia 3. Jadi dalam kurungan 3X tambah 1. Jadi kita nampak. Akhir sekali kita nampak faktor sepunya dia 3X tambah 1. Jadi... Kita jadikan 3X tambah 1 ni dekat satu kurungan. Satu kurungan lagi adalah yang tinggal kat luar tu. 2Y tambah 3 tu dekat luar. Jadi dapat jawapan dia. Jadi untuk lebih mahir berkaitan dengan penambahan dan penolakan ungkapan algebra. Lepas tu melibatkan pendaraban dan pembahagian ungkapan algebra dan seterusnya gabungan operasi ungkapan algebra ni para pelajar boleh buat Jom cuba 2.3 tu muka surat 37 sehingga muka surat 38 dan sambung dengan menjana kecemerlangan tu muka surat 38 dan juga muka surat 39 lah untuk lebih fakma apa mahir berkaitan dengan topik inilah. Okey. Jadi secara keseluruhannya kita dah sentuh keseluruhan bab Uh, dua ni pemfaktoran dan pecahan algebra di mana pada subtopik uh, 2.1 kita dah sentuh berkaitan dengan kembangan okey kembangan ni pendaraban suatu ungkapan dengan suatu sebutan lain atau ungkapan algebra yang lain okey yang ni sebagai sebagai contoh dia kat sini okey pemfaktoran proses menulis suatu ungkapan algebra sebagai hasil darab atau lebih sebutan atau ungkapan algebra pemfaktoran ialah sonsangan kepada kembangan di mana kita dah sentuh pada satu topik 2.2 sebelum ini. Okay, ini adalah beberapa contoh-contoh dia yang melibatkan pemfaktoran. Dan uh, pada video kali ini kita dah sambung satu topik 2.3 di mana kita dah sentuh berkaitan dengan penambahan dan penolakan uh, ungkapan algebra tu. Okey, dan juga pendaraban dan pembahagian ungkapan algebra. Dan juga kita dah melibatkan gabungan operasi ungkapan algebra ni di mana kita dah sentuh beberapa contoh dalam buku teks ini. Jadi secara keseluruhannya kita dah sentuh ke semua standard pembelajaran untuk bab yang kedua ni pemfaktoran dan pecahan algebra. Okey diharap dengan video penerangan cikgu ni para pelajar lebih tahu, lebih faham dan juga mahirlah berkaitan dengan bab yang kedua ni pemfaktoran dan pecahan algebra. Jadi untuk video selepas ini kita akan masuk kepada pentaksiran bilik darjah dan juga praktis ke arah PT3 lah tentang bentuk-bentuk soalan yang melibatkan bab yang kedua ni. Jadi teruskan menonton untuk video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.